Welcome, my friend. Armio. Hai tak bro. Lah linun toh? Bro. Nah, beli linu no. Bet. Mat tay. Gimana nak ni mo? Karena mo kita ni mo. Tak. Lagi. Ayo dari boh. Suyo pak suyo. Aku ada. Abi nak buat video. Video kita no. Rusak lah berarti awak. Eh, dah saya kerja mo. Tinggal ada file, file beli ka. Gimana aku ni mo? Apa nak bayar ni? Asal mengapa? Ada tak ada pak? Mengapa tak? Awak tak ada. Agak tak. Abang batak ni tahu anda agak. Wah, apa yang saya awak sawah? Nak cari mototoi? Agak sawah kita pian pak nak. Buang. Agak tahu balik. Balik. Balik berapa? Kalau mau balik. Bro, gimana kalau ni mau bukan mau kita ni mau terus. Tuik nak kapin. Ting, ini kau suka kualiti pak, kau dong buang. Ayo ting dia. Ayo ting dia. Napa dulu deh. Ada pak, hui. Mana ni pak awak nak menang dia dulu. Ayo ting. Lupa kan awak. Thank you, thank you. Wah, ada apa? Tan ni ke? Segini, mau balik ko? Kehatu kanal dekat. Balik. Apa kata nang number ni? Mau amun suai sama. Globe berguna kan? Ini nama juga nama ni. Wah, play. Bet. Hoi. Wah, enggak ikut tanawan bet. Wah, tu kenapa bro? Pak tarung ba? Balik ke mana? Nah. Ah, tunggu banan dah. Atau balik. Tapi. Apa? Oh, balik ada obro. Wah, belum balik. Woi, deh, go. Nedagan, bro. Bro, nedagan. Nedagan. Lagi. Balik. Saan ni kanong tatar? Dito! Balik dito! Balik ba? Okay, pag-uwat ko, pag-uwat sa daan ka. Uyok! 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 Dari mo, hapit ka kami! Hahaha! Hahaha! Hindi, video na kanong! Uyok! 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 Balik! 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 Okay! Uyok!
sa mukha eh, lindo na. Grabe, lindo na. Tuloy na tinanawa. Kuya, sama ka. Wilabot. Teko wilabot oi. Ubanya pati kamay ay grabe. Iring. Aku dapat be. Tepak nema. Oh.